Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Biasanya makanan yang kita akan makan di sana, nasi Arab, nasi mandi, nasi biryani, unta, kambing dan macam-macam lagi. Tetapi ada satu benda, satu makanan yang mungkin kita tak dapat terokai dan tak ada pun kat Malaysia. Itu apa dia? Al-Bait. Al-Bait ini diasaskan oleh seorang Palestinian Saudi yang bernama Shakur Abu Ghazalah. Beliau rasa kenapa perlu tubuhnya, binanya satu rantaian makanan fast food ni. Yang pertamanya adalah beliau merasakan orang-orang Saudi ni perlu makan yang cepat, bersih dan juga harganya yang murah. Bayangkanlah kalau kita tengok orang Saudi macam mana, subun cepat, kelang kabut, tak beratur-beratur. Macam tu juga makanan pun kena macam tu. Jadi beliau tubuhkan satu fast food yang bernama Al-Bait. Tapi sebelum tu namanya bukan Al-Bait. Namanya adalah Bros Restaurant yang dibina pada tahun 1974. Maka bisnes tersebut telah pun bergerak dan berkembang dengan baik sehinggalah beliau membuka cawangan yang kedua. Cawangan kedua telah dibuka di Al-Dakhil Building atau pembangunan Al-Dakhil pada tahun 1976. Namun begitu, selepas 5 bulan, Shakur Abu Ghazalah telah pun meninggal dunia disebabkan sakit kanser pada umurnya 48 tahun. Selepas seperti itu, anak beliau iaitu Ehsan Shakur Abu Ghazalah telah mengambil alih dan menukarkan nama daripada Bros Restaurant kepada Al-Bait yang kita kenal sehinggalah pada hari ini. Kemudian apa yang menariknya? Beliau iaitu anak sendiri telah mencipta resipi rahsia iaitu 18 resipi rahsia yang ada di dalam makanan Al-Bait ini. Kalau KFC kita tahu ada 11 rempah ratusnya rahsia. Tapi Al-Bait lagi hebat tuan-tuan sekalian. Ada 18 rempah rahsia dan juga rempah inilah yang menyebabkan Al-Bait terkenal di satu Saudi. Kalau KFC terkenal dengan ayam goreng, begitu juga dengan Al-Bait terkenal juga ayam goreng. Tetapi apa yang istimewanya adalah 18 rempah rahsia yang berada di dalam ayam goreng Al-Bait. Ini adalah makanan utama yang dijual oleh Al-Bait. Selain daripada itu, apa yang menariknya, sosnya iaitu sos daripada bawang putih. Percayalah pada saya, kalau kita pergi ke mana-mana negara, takkan dapat tiru sos yang dibuat oleh Al-Bait. Bayangkan tuan-tuan puan-puan sekalian, selepas sahaja Al-Bait ini ditubuhkan, ada 400 competitors atau 400 restoran-restoran yang tumbuh seperti sendawan yang meniru bentuk kedai, signboard, warna sama macam Al-Bait. Tapi semuanya gagal. Sebab kenapa? Pertama sekali tentang kualiti makanannya, iaitu ayam dan juga sosnya, sos bawang putih. Tapi yang ketiga ni mungkin ramai yang tak tahu. Sebenarnya apa yang telah mereka buat, iaitu setiap makanan yang dibeli oleh para pelanggan, RM1 daripada hasil jualan itu akan disedekahkan, didermakan kepada orang-orang yang tertentu, iaitu macam fakir miskin, orang yang mungkin dah kematian ibu bapa dan sebagainya. Ini mungkin adalah rezeki daripada Allah SWT untuk mereka terus berkembang sehinggalah pada hari ini menjadikan negara Saudi sangat terkenal dengan makanan fast food ni, iaitu Al-Bait. Kalau tak percaya, jom buat umrah bersama Andalusia dan ikut bersama saya akan bawa pergi ke Al-Bait.